Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Utusan Malaysia. Najib, anak berjaya gantung tuntutan cukai RM 1.7 bilion. Putrajaya Mahkamah Persekutuan membenarkan permohonan bekas Perdana Menteri Dato' Seri Najib Razak dan anaknya Dato' Nazifuddin menggantung pelaksanaan perintah mahkamah berhubung tuntutan tunggakan cukai berjumlah RM 1.7 bilion. Panel tiga hakim yang diketuai Ketua Hakim Negara Tun Tengku Maimun Tuan Mat yang bersidang bersama-sama Datuk Mary Lim Tiam Suan dan Datuk Rozaria Bujang membenarkan penangguhan tersebut sehingga pelupusan rayuan berhubung perintah tersebut. Keputusan itu dibuat pada prosiding yang dijalankan melalui aplikasi Zoom. Pada Julai 2020, dua Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur membenarkan permohonan LHDN untuk memasukkan penghakiman terus bagi mendapatkan semula tunggakan cukai sebanyak RM 1.69 bilion daripada Najib dan RM 37.6 juta daripada Nazifuddin bagi tempoh antara 2011 dan 2017. Najib dan Nazifuddin gagal dalam rayuan mereka di Mahkamah Rayuan pada September 2021 bagi menepikan penghakiman terus itu.